Thanks for the insider. Touch up of the club, like a player here. See the chat, I'm here. Cheaper. What the? I'm be doing a chat. Substitute over here. Player, have you ever heard of Peter Hotter? I'm not going to go to the final. What about the? But I'm about to put it up. Yes, what's that? Cecilia, the coheta. And keeper semi final ya tak hai thele ro khat na vakua thai ta kha keeper la ta private player kha na le ni ta a khai thai ba kha a khai pa tho ni ta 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 so chu po football club lan he ta keeper le ta cross beat khai bi be ho khai bera tha o bi padu pathi Abina and Mofal Daniel Beta Landina Bezaha Beishakaya Simeon Davis LD Kuching Kuching Kajaferson Janik Skabi Pisa John Weldon Solomon Bolvia RPT Tanta Kazata Zito Yes can keep Chata CC football VMT Captain Kasi Lightlo Chata Berahu Beta Zeti David Dalrin Chana Zeti Noka, Bipacha, Bajet Low, Jacob Beta, Zeti Falka, VH Bipalk, Rabinia Tai, Sao, Bipalk Tai, Vata Lava Bikai Pa, Halcho, Rabinia Sa, Tatipa, Nicho Sa, Tazanta, Zapatazu Chaita, Manizam, Benjamin Sala, Coach FC Nisa, Tosho Pos, Yaka, and Benya Tiruna, Manizam, Tata, Unfortunate, Bikaleba, Cha, Arinchana, This is a ball. Itu pelita mi vasa itu mana sih? Alam tu cakap kita cakap tak. Yang komen tu itu he, thay tu lebih dia macam cuci lima. Hava cakap. Esok he tu beli. Kemal saya cakap kau cuci lima. Kita mula hana sih. Akhir kas. Ah, kau boleh ni kita. Kau tak lima. Asyik kau tak. Lain kau tu. Boleh dia hendak cakap cuci. Saya sih sila tu. Tama permen ni kita gol cuci. Kau hajar. Ana ta lang dua ta ni si ha jersey number 7 ka go to the right ko hai ta na le he ta like ta he goal score the ja kecha top scorer of acha ah rin sana ball control ta go to see the artista at the both him ah ta ta ma ta ah the mira va ta ko ta side ta Okay.
по дефенс, но получает лайфхак. Бегит, а занято. О, фол, фрикик. Лата принеса отсюда. Дарек, но обвеса на тяма. Кувана. О, Дарек. Beja hand, beja ball, pengen tapi beja. Keeper, kacau terata, gol post katanya kuat. Antilia lah, biju he, inu pon asu. Yang tua tak ikut kau cium, jadi he feel setelah wah, jadi. Jara, petai, ada tu sih. Tim ni lain cuita, tim ni cuita sih. Aku sih petai biza. Film setelah entah he cak. Jara, kau cuma tu biza. Inu pon asu. Nah, kau yang pernah melalui ini, kau tuh cuma lusa, besa, besua, nak data, jadi sebab cuma ke, hilang cukup waktu dapat lata beraka, ball control dah, ball ha, sedikit, lata lata kembali lah, central defense, cukup lata, tapi pang saka, besa ha. Albina bawa Simeon capi dah. Albina lah kau lihat dah. Bos bawa pakau bawa pakau telai dah. Bisa ha. Super tempe. Dia penuh bola. Penuh pakau semua. Cari dah. Ini dia lusa lah. Travis bawa kau dah. Pas cegel rencana, berat ada cek dah. Sesudah itu mana? Macam David bola ni aku dah. Bola. Amnon bertarjun dan nombor ten ka, bapak bapak tu bilam nombor tarjun ya berat lo. Ada sesudah. Jadi insan kau berat ya. Simeon, bawa kita ha, Simeon. Apa cah? Defense ni. Aku tak pernah itu lagi cah dah defense. Kau bawa check back kita. Abis ha, bola pasui ta. Bola pemuda bersih, bola terbaik. Apa cah? Ini apa? Oh, hilang itu lebih cah lagi benda. Biasa nak sini, dah la fans. Lebih itu. Ambil Perancis, saya on tadi kau he. Tak kure, bukan baik itu. Tak kure, ambil cuci itu, on tadi itu. Macam juga bukan sahaja. Sesila him central defence, enoka. Oh, bangsa dah, zakni sempena ya kata. Oh, Travis gol kita. Offside, maha. Ini dua bola ni. Salta dia cium satu dah. Siapa defense? Napa cium ini lah? Apa bila? Berah lo tu cek dah. Siapa sila tu berah lo? Cuba lo tu cek dah. Let's go. Bola ni kau tengah tiga, dua petin dah. Daniel tu cek kita. Kita cek tengah. Light low ball bawa kita, cukup kita, sila kita kita. Bawa ball kau kita, control tu kita, rencana. Berapa? Kau cepat berpuah. Kedekin dulu. Semua. Bawa cepat kita, defense kita kita cross ball, penyewa cuita. Bisa ha, le bawa cepat berpuah kita, bisa kita. Simeon lah, pipa kuat lah.
man kan hen bal sadel op het gat is de Ah, deze flow. Bal aan raak hij daar. Het weer dat zie check toch. Travis, ya kau untuk hati pas itu. Pas boh. Apa sangat itu? Offside. Nah, Travis ya. Future surprise lah cerita hati pas cerita. Nah, he semifinal ni. Kita chance varaga pahle itu. Super football club. Kamu ingin sama kata? Oh, super football club here. Champions Trophy here. Permen ina asal kau mangian catas vid pandemik lah tak final kau mangi hei ta na MCF tu nasi kau fokus hei kita bisa throw cross ball mana kah ta ball sepunya ta ella Travis bapu pata satu James Trophy kau kah mangi hei ta kau baca Thailand fokus pada Super Football Club Friends lata. Karena kau nama mian baca, aku buat aku pangta. James Trophy yang kata salam tak hei cakap ini sama kalian kata bukan itu buat club. Kata jam tu, kau nak tahu kalau mahir sini final ni kata kalian kata panjang tahu ni kata mahir ini final panjang baca James Trophy yang kata nak he macam teh mah. Bears, kita lapak kiri kita. Jangan sekarang semua itu. Tapi tak kau ha. Yang sini sana. Kau mencana, kita mencana tak. Bisa kau lapor kita. Berah lah untuk. Bisa kau berbuat apa itu. Sesilah itu nak hidup ya, piti tinggal live itu nampin sana entah. Tapi ni cai tu kau entah. Tapi ni cai hi. Bol waktu cai pagi tu. Nampin sana entah. Kau ni bol pasal tu di mana itu. Jadi cuci kau murawa ni mana? Apa? Nampin apa kita? Nampin apa? Tapi sebab tu waktu cai tu. Ada fit. Sesilah ada fit bol. Beri kuala kita. Berat tang, tapi sehari kita. Sekah. Berat tang, itu lah ya. Aran sekah, yang pun dia tak. Daniel bawa cerita, pichet kata. Rencana. Bisa ha, kita. Bisa ha. Bisa kau untuk light low. Oh, mat pernah tanya nak cakap kopi tu, kita ah. Light low kita bisa lah bawa punya kita lili lah kita. Berat tu, kita David kita. Light low bawa. Kemudian berjanjilah kita buah-buah. Rencana dah berakhirlah bau kita. Beratlah kos bau kita. Beratlah kos sama. Atama, one zero,
6 litres. Il y a un bon pied. Il y a un peu de pomme. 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 Simeon bawa kata kata. Bawa kelapa niok dia bawa ke mahal ni kan. Bisa hantar berat ha. Bisa ha Simeon lah bawa kita. Cepat kala. Simeon dia take the chance ni dia cross ball. Papa pukul tay mah. Aduh, lu buat lu. Berat hantar. Bisa ha? Apa yang? Bos, bos punya kata bis cakap. Bos control time. David, one two itu. Ah, David, ball control time. Ah, pedul peti. Bos cek tu. Bisa ha ball jangan kira itu. Ah, ball jadi terata. Ah, nak apa cuma mah itu. Enak tak he? Kan naik ke sam central defence. Semi final tu, pas si game him pun mahu bercakap. Sam central defence enak tak he? Tapi si si football club he, awak pasal lusa. Aku tu nak bisa tolong lah toh ball ho. Control thì tụi lấy ta, nhé chỉ có thế nào. À, nó té nó có defense để bắt cô và chặt khi thế mà pass tôi chơi cả vui chưa, vui tay cả à, vui phải chả, sau tôi sắp đi tới đó ta defense một trăm mét ta, xí ra ta. À, vui cho hai như ta, nó có một trăm mét ta vui chưa. Oh, okay, macam tera. Berat ha. Oh, ani kita cross ball. Cepatlah tera, beri dua ball. Tera. Berat ha. Kita terus kita. Terus. Cross ball penyata bata pua paha aku cek beli itu defense lah sisi Simeon ball lagi ke tema bisa hala kopi penyata berat atau terus lah bola suhi ke corner kembali itu set top cari bisa hantar, boleh kau ikut. Bater, boleh kau tapi, boleh mata, over. Boleh shot, boleh defense, lupa itu boleh kau tuan hilai itu. Bisa kau. Simeon itu, Travis pasal nak tahu itu. Kacau. Simeon itu, apa itu? Apa tu macam apa tu? Bukan tu. Siapa sih lah? Gelokat. Besar bola, papa tu itu alu di bola, bola tu kena itu. Kali cera bola tu kena itu. Selain ini, apa yang? Oh, Simeon cross bola. Besar, hat, ini bola, mungkin mahu kita keeper.
Aqui, né? Vou falar aqui para vocês, dá certo, pensar. First half attack, Kaulia, CSC football club, 1-0 down here.